Selamat sejahtera hadirin sekalian. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami pada petang ini. Semoga anda semua berada dalam sihat sejahtera. Kembali lagi kita pada minggu ini dalam sebuah lagi episod Distrata Talk Show. Untuk anda yang baru mengikuti program Distrata Talk Show ini, program ini dibawakan khas oleh Excel Academy of Real Estate melalui laman rasmi Facebook kami dalam program ini kami akan membincangkan isu dan kes berkaitan pengurusan pembangunan berserata bersama para jemputan khas yang terdiri daripada profesional industri di Malaysia. Bersama kami pada hari ini ialah Surveyor Muhammad Marwan Khaliluddin, Pengarah Pesuruh Jaya Bangunan uh, Majlis Bandaraya Subang Jaya, MBSJ dan beliau akan membincangkan topik bertajuk uh, Charge Penyenggaraan Pemangkin Kehidupan Strata Yang Berkualiti. Jika anda mempunyai sebarang pertanyaan yang ingin diajukan kepada Surveyor Muhammad Marwan, sila tinggalkan soalan anda di bahagian komen Facebook di bawah dan Surveyor akan menjawab segala pertanyaan anda di hujung siaran program ini. Tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput Surveyor Muhammad Marwan untuk memulakan sesi perkongsian pada petang ini. Silakan, ter. Okey, terima kasih a uh, saudara Rafael. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya ucapkan uh, kepada semua yang menonton sesi live uh, The Strata Talk Show uh, anjuran ESL Academy pada petang ini ya. Um, hari ini saya akan uh, apa, apa tu? membicarakanlah ya tentang uh, berkaitan dengan uh, charge penyegeraanlah ataupun maintenance fee ya. Iaitu dia sebagai Uh, pemangkin uh, kepada uh, kehidupan uh, serata yang berkualiti ya. Uh, saya ada sharekan slide ya. ok, terima kasih ok, mengapa uh, saya sebutkan charge uh, pengguna ini adalah pemangkin ya? charge pengguna ini satu elemen yang sangat penting ya, dalam uh, suatu pembangunan berserata, uh, ya. tak kira lah jenis uh, kediaman, uh, komersial uh, dan sekarang ni pun ada juga uh, skim industri yang telah uh, dalam bentuk uh, pembangunan berseratar. Ya. Jadi um, charge penggeran inilah yang menentukan kualiti uh, uh, tentang sesuatu skim pun uh, skim uh, berseratar itu dapat diuruskan dengan baik atau uh, sebaliknya ya. Jadi charge ini boleh dianggapkan nadi ya, ataupun jantung dalam sesuatu uh, aspek uh, pengurusan serata ya. ya sebab charge penyelenggaraan ini dibayar setiap bulan ya setiap bulan setiap pemilik petak uh, ataupun pembeli ya seharusnya tahu ya apabila uh, apa tu mula uh, membeli suatu tanah yang bentuk berserata ini ada caj uh, penyelenggaraan yang uh, mesti dibayar ya untuk uh, mengurus bangunan dan juga uh, menyenggara eh uh, harta-harta bersama yang terdapat di suatu skim uh, pembangunan serata tersebut ya. Jadi uh, terdapat macam-macam ya. Jadi jadi bila banyak uh, fasiliti kemudahan ataupun lebih besar suatu uh, apa tu kawasan pembangunan itu uh, semakin tinggilah uh, apa tu nilai ataupun kadar charge penyegeraan yang uh, perlu dibayar setiap bulan oleh setiap uh, pemilik uh, ataupun pembeli ya mengikut apa tu kadar share unit masing, -masing lah. ya. Jadi charge penyelenggaraan ini asasnya dikenakan berdasarkan uh, share unit masing-masing ya. Semakin tinggi share unit, uh, jadi semakin uh, tinggi charge penyelenggaraan akan dikenakan ya. Share unit ini selain daripada uh, untuk uh, menentukan uh, kadar undi ya di dalam apa tu mesyuarat agung tahunan, ia juga adalah satu basis untuk menentukan uh, charge uh, penyelenggaraan yang akan dikenakan terhadap setiap pembeli pembeli ataupun pemilik peta ya. Jadi um, dalam topik uh, pada petang ini uh, saya akan menerangkanlah ya. Antamnya uh, apakah uh, definisi, definisi charge penyelenggaraan, ekon penyelenggaraan, ya, apa kepentingan membayar charge penyelenggaraan ini, apakah uh, aspek-aspek atau elemen di dalam penentuan charge penyelenggaraan tersebut dan duit charge penyelenggaraan ini digunakan untuk untuk tujuan perbelanjaan, apa jenis perbelanjaan yang akan digunakan ya? dan juga apa tindakan-tindakan uh, yang boleh diambil kepada uh, pemilik peta atau pembeli yang uh, gagal melunaskan uh, charge caj penyegeraan bulanan tersebut ya. Okey, um, definisi caj penyegeraan ya, dan ekor penyegeraan ini adalah berdasarkan Akta Pengurusan Serata 2013 ya ataupun Akta uh, 757 ya, saudara-saudari yang uh, apa tu yang menonton pada petang ini sudah tentu tahu eh, di dalam definisi tu di bawah section 2 ataupun serata 157 apakah dimasukkan dengan charge ya eh? charge adalah apa-apa wang eh? charge ni maksudnya charge penyenggaraan ya eh? apa-apa wang yang dipungut untuk didepositkan ke dalam akaun penyenggaraan ya yeah? manakala eh, maksud akaun penyenggaraan adalah eh, suatu akaun yang dikehendaki untuk dibuka dan disenggarakan oleh pemaju, badan pengurusan bersama, badan pengurusan atau badan pengurusan subsidiary, sub MC. Ya. Jadi di peringkat pemaju tu lagi selepas sebelum uh, VP, ya, sebelum vacant possession atau sebelum serah kunci uh, kepada setiap pembeli dan pemilik itu, akaun penyenggaraan itu mestilah dibuka terlebih dahulu. Ya. Uh, kalau di peringkat uh, COB itu, uh, sebelum pemaju ni nak dapatkan Uh, apa tu vacant possession mereka mesti kemukakan uh, uh, apa itu bukti ya kepada uh, COB yang uh, ikon penyenggaraan telah pun dibuka. Jadi uh, biasanya sebelum serahan uh, kunci itu, bakal-bakal uh, apa tu pembeli-pembeli uh, petak tersebut akan membayar dahulu uh, charge penyenggaraan biasanya advance lah advance uh, biasanya 3 tiga bulan ke depan kan, untuk Uh, di dalam dana-dana penyelenggaraan tersebut bagi mendapatkan tabungan yang mencukupi ya supaya skim berserata itu dapat diurus dengan baik ya bila dah ada tabungan tu maksudnya bayar dahulu baru servis uh, boleh dijalankan di dalam satu skim serata uh, tersebut ya sebab uh, tiada siapa yang akan memberi dana ya untuk untuk menyenggara kawasan uh, persendirian ya eh. maksudnya kawasan perserata ni kawasan harta bersama persendirian ni ya melainkan uh, daripada duit apa uh, tu wang yang didepositkan oleh uh, pembeli atau pemilik petak sendiri ya eh. jadi uh, jika apa tu um, setiap apa tu, pembeli atau pemilik peta di kawasan serata ni disiplin membayar setiap bulan dan tabungan mencukupi sudah tentu dalam uh, skim bonus serata tersebut dapat uh, diuruskan dengan baik ya. Tiada siapa eh, ya. tiada pihak kerajaan ke ataupun NGO dan sebagainya akan mendepositkan uh, charge penyegaran di lain kawasan setiap masa pun Jadi produk sendiri yang akan uh, apa tu uh, membayar uh, setiap bulan Ya, supaya dapat uh, diuruskan dengan baik ya. dan uh, semuanya harus fahamlah ya uh, tanggungjawab masing-masing uh, ya, untuk melunaskan uh, charge penyengaraan tersebut itu dari segi definisi sekarang kita tengok pula apakah uh, punca kuasa ya, yang mengenakan charge di bawah uh, akta 757 ya uh, ini pun kadang-kadang uh, ada yang persoalkan ya uh, mana Uh, kuasa untuk menggunakan charge ni ya. siapa yang berhak menggunakan charge ya. Uh, dan apa dan di akaun manakah eh, patut charge itu dibayar ya. Uh, contoh bila uh, masa tu apa di bawah tempoh uh, pemaju contohnya perlu membayar di akaun akaun syarikat pemaju ke ya tidak ya perlu dibayar di bawah nama uh, skim uh, pembangunan serata tertentu tersebutlah Ya, jadi tak boleh akaun tu didepositkan di dalam akaun yang atas nama syarikat pemaju dan sebagainya sebab nanti akan timbul isu ya, sebab bila akan ya, diserahkan kepada jawatan kuasa apa JMB, MC dan sebagainya tu aa, duit apa tu wang penyelenggaraan tu perlu diserahkan ke akaun aa, setiap munasrata yang masing masing lah, ya tidak boleh dicampur adukkan dengan akaun aa, syarikat aa, pemaju ya jadi punca kuasa menekan cas ini kalau dia buat atas 757 kalau dia buat di masa tempoh pengurusan pemaju adalah section 9 kurungan 2 kurungan E. Ya. nyatakan untuk menentukan dan mengenakan cas yang hendak dipositkan dalam ekor Ya, biasanya pemaju sebelum apa tu akan sebelum uh, vehicle position tu akan menentukan, ya, akan membuat budgeting ya, berapa uh, penyenggaraan yang akan di Dikenakan kepada setiap pemilik petak ya. Jadi berapa keseluruhan aa, perbelanjaan yang akan dijangkakan itu Dan akan dibahagikan dengan total ataupun jumlah share unit Di pembangunan serata tersebut ya. Jadi bila dah dapat berapa kadar setiap satu share unit itu Ia akan didarabkan semula kepada setiap aa, share unit setiap petak ya. aa, Jadi aa, pemaju di masa tempoh pemaju dah judgement dekat itu telah pun uh, ditentukan ya yeah. jadi bila um, dia dah serahan a uh, kunci itu eh yeah, tempoh pemaju sebelum tumbuh JMB itu uh, mesti uh, pemaju um, uh, mempunyai kuasa yeah, untuk uh, mengutip caj penyelenggaraan itu daripada, daripada setiap pemilih, pembeli atau pemilik petak ya yeah. walaupun tak ada JMB lagi ditubuhkan pemaju adalah a um, pihak pengurusan ya eh, yang berkuasa untuk um, meng, apa mengutip caj penyewaan tersebut ya eh. apabila badan pengurusan bersama uh, ditubuhkan ya eh, iaitu tidak lewat daripada uh, 12 bulan selepas uh, milikan kosong uh, badan pengurusan bersama hendaklah ditubuhkan kalau mengikut seksyen uh, 21 (1)(b) ya eh, itu adalah punca kuasa untuk menentukan dan juga mengenakan caj uh, di bawah tempoh pengurusan JMB. Ya. Bila dah tempoh pengurusan JMB, ya, akan ada mesyuarat agung uh, penubuhan. Ya, mesyuarat agung penubuhan JMB akan diadakan oleh pemaju. Dan selepas itu setiap tahun mesti diadakan mesyuarat agung tahunan. Ya, dan ada agendanya untuk uh, menentukan caj uh, penyegaraan dan juga Uh, sinking fund lah ya. Jadi sinking fund ni pun saya uh, apa tu uh, bersekali lah ya, dengan charge pengiraan ini ya. Jadi uh, selain untuk kuasa untuk uh, mengenakan charge tu termasuk juga untuk Uh, mengutip ya uh, sinking fund ya kalau ataupun kumpulan wang penjelas ya. Jadi semasa tempoh pengurusan uh, JMB ni a uh, mesyuarat agung akan ada dengan setahun ya dan ada agendanya untuk menentukan charge ya. Jadi charge penyegaran ini boleh dinaikkan dan juga boleh diturunkan ya maksudnya dia boleh disemak semula bergantunglah kepada um, uh, kepada dana yang ada eh. Uh, contoh kalau kutipan uh, menunjukkan prestasi yang baik eh. ini bergantunglah kepada setiap pengurusan masing-masing eh. jadi ada lebihan surplus dan sebagainya dan uh, perbelanjaan pengurusan pun tidak terlalu tinggi ya seperti yang dibajetkan oleh pemaju terse uh, di masa dahulu tu jadi JMB berhak untuk contoh untuk menyemak semula menurunkan kadar penyenggaraan ataupun sebaliknya jika uh, terdapat peningkatan ya uh, dalam dalam uh, kos operasi untuk uh, mengurus dan menyenggara harta bersama dan juga bangunan ni ia boleh disemak untuk juga dinaikkan ya, tapi semuanya itu untuk naik ke untuk turun mesti uh, mendapat persetujuan majoriti ya di dalam uh, a mesyuarat agung tersebut ya tu semasa tempo badan perusahaan bersama ya jika perbadanan pengurusan telah diwujudkan ya punca kuasa badan pengurusan ini jadi badan pengurusan sudah tidak ada lagi a uh, seat apa tu uh, apa tu lah di dalam a uh, badan pengurusan di pengurusan strata tersebut ya. Jadi mana perusahaan ni terdiri daripada semua pemilik. Ya, pemilik maksudnya semua yang telah ada hak milik strata ya. ya, jadi bila hak milik strata telah aa, telah dikeluarkan ya, dan juga telah berlaku bina milik melebihi aa, 25% daripada unit share aggregate tu, jadi peperanan pengurusan telah diwujudkan. Ya. pemaju telah memanggil aa, semula aa, AGM untuk menubuhkan perbandingan pengurusan. Ya, jadi super juga. Bila dalam benda pengurusan pun setiap tahun akan ada AGM ya mesyuarat agung tahunan untuk menentukan kadar cas ini ya. Jadi ia juga boleh disemak semula ya, boleh dinaikkan dan juga boleh diturunkan ya. Jadi benda tu tidaklah statik ya. Kecuali semasa tempoh maju tersebut ya. Semasa tempoh maju tidak ada mesyuarat agung yang diadakan ya. Jadi um, mungkin sukar untuk charge pengeraan itu untuk disemak semula lah. Jadi hanya uh, cas ini hanya boleh di dilakukan semasa dalam uh, agenda mesyuarat agung. Eh. Ya. Mesyuarat agung ni ada semasa tempoh JMB dan juga selama lama lah selepas dah tempoh MC tersebut. Ya. Jadi kuasa kuasa untuk memungut caj penyegeraan seterusnya dan nah, dari segi kuasa pula uh, uh, di dalam akta uh, 757 semasa tempoh uh, pengurusan pemaju ada di bawah section 9 kurungan 3 dan kurungan E ya, mana dinyatakan untuk memungut charge daripada pemunya petak mengikut kadar unit share yang diumpukkan bagi petak mereka masing-masing ya seperti apa yang telah saya terangkan uh, sebentar tadi ha jadi unit share ni bukan sahaja untuk menentukan uh, kadar undi ya dalam mesyuarat agung ia juga digunakan untuk menentukan uh, kadar caj penyelenggaraan ya semakin tinggi unit share yang dimiliki oleh suatu petak itu uh, jadi semakin tinggilah a uh, kadar apa bayaran caj penyelenggaraan yang perlu dibayar setiap bulan ya biasanya share unit ni uh, akan ditentukan Uh, oleh itulah ya yeah, juru ukur eh yeah, uh, mengikut um, asas daripada keluasan lantai dan sebagainya lah peta aksesori. Uh, jika lebih luas lantai yang lebih luas, lebih banyak peta aksesori ataupun lebih banyak kemudahan yang terdapat di peta tersebut dan juga peta aksesori uh, lebih tinggilah dia punya uh, kadar unit share yang diumpukkan terhadap suatu peta tersebut ya. Yeah. Semasa manakala semasa tempoh badan perusahaan bersama kuasa untuk mengut charge ni terdapat di bawah seksyen 21 kurungan 2 kurungan A. yang itu semasa tempoh JMB. Ya, manakala semasa tempoh badan pengurusan yang boleh semak dalam akta ni aa, di bawah seksyen 59 kurungan 2 kurungan A. Ya, manakala bagi aa, kategori perbarangan pengurusan subsidiary. Ya, pada pengurusan subsidiary ni Aa, boleh diwujudkannya diwujudkan ya selepas tertubuhnya pada pengurusan iaitu di bawah seksyen 64 kurungan 3 kurungan B ya yang mana ternyatakan mengendaki pemilik petak di bawah pengurusan sekadari untuk membayar charge ya jadi ya, ada dinyatakan di ya, dalam bawah seksyen 64 kurungan 3 kurungan B tersebut itu dari segi kuasa untuk membayar charge ya seterusnya Uh, kewajipan uh, untuk membuka akaun charge pengekaraan. Eh, jadi setiap uh, pemaju ya pada persatuan bersama, badan, badan pengurusan mesti mempunyai akaun charge masing-masing ya seperti sebutkan tadi pemaju ya walaupun banyak uh, skim uh, pembangunan peserata Atau skim pemajuan di bawah di bawah uh, kawalan mereka mereka hendaklah membuka akaun yang berasingan bagi setiap kemajuan ya. jadi tak boleh tak boleh nak buka satu akaun sahaja untuk kesemua uh, skim ya jadi, atau kesemua lot yang dimiliki di bawah uh, pengguna bersata tersebut ya. jika di bawah satu pengguna bersata tu uh, blok title contohnya ya. Uh, jika ada 8 blok 10 blok jadi 10 lah ataupun 8 lah akaun charge peningkatan dah dibuka masing-masing ya. tak boleh sekali walaupun dalam kawasan yang sama ya Uh, blok title. Tak kisahlah ada 8 blok, 10 blok, 20 blok sekalipun ya. Ada ya. Uh, tak boleh buka satu akaun saja. Kena buka akaun yang berasingan bagi setiap uh, lot uh, pemajuan tersebut ya. Sebab uh, setiap uh, account akaun ini dah perlu diaudit. Ya, diaudit setahun oleh curah audit yang bertauliah Dan uh, uh, audited account ni, account teraudit ni hendaklah difailkan kepada pesuja bangunan COB. Setiap tahun lah, ya sebelum sebelum itu perlu dibentangkan dalam mesyuarat agung tahunan ya dan di uh, kepada COB setiap tahun ya jadi terdapat uh, penalti kesalahan ya jika uh, tidak uh, membuka akaun caj penggeran ini dan juga uh, jika tidak meng menghantar audited account ya kepada uh, penyelia setiap tahun ya jadi kewajipan apakah kewajipan ya, untuk account caj penggeran ini kita tengok ya yeah. aa uh, dalam seksyen aa sepuluh kurang satu eh semasa tempoh pemaju eh ternyatakan hendaklah membuka satu ekor penyenggaraan berkenaan dengan setiap kawasan pemajuan dengan suatu bank atau sisi kewangan. ya yeah. ternyatakan setiap kawasan pemajuan ya yeah. kalau ada banyak kawasan pemajuan dalam waktu yang sama tu aa uh, jadi kenalah kalau uh, ada lima contohnya uh, dia di bawah kawalan pemaju tersebut ya ataupun di kawasan yang sama ya hendaklah buka lima akaun uh, charge penjaraan di setiap uh, apa tu uh, akaun tu maksudnya akaun bank lah atau sisi kewangan ya di atas nama pemajuan tersebut ya dan juga semasa tempoh pada pusat sama, sama ya, di bawah section 23 kurungan 1 ya uh, dan yang tengah tu pemaju ni maksudnya Pemaju semasa tempoh uh, Pemulaan ya, Session 51 ni ya, Semasa um, Sebelum tertubuhnya Pernah pengurusan ni, ya, ada juga Jenis-jenis penggunaan serata sekarang Yang uh, Buku seratanya telah dibuka ya Sebelum um, Mesyuarat Agung Tahunan JMB lagi ya, Ataupun memang Masa VP tu telah diserah Milikan kosong sekali dengan hambilik serata Jadi tiada JMB yang boleh Diwujudkan ya aa, jadi pemaju hendaklah mengurus kawasan pembangunan tersebut sehinggalah pindah milik MOT ya pindah milik um, pindah milik serata tu aa, telah melebihi 25% daripada aa, unit share aggregate ya selagi tak cukup 25% a apa tu mesyuarat agung aa, pertama benda pengurusan tidak boleh diadakan ya aa, itu itu bagi kes yang um, pemilikan kosong uh, telah ada di hamil serata ataupun hamil serata tu telah dikeluarkan sebelum JMB uh, tu diwujudkan lagi ya. Eh. Uh, jadi itu uh, kategori pemaju semasa tempoh pemulaan uh, pemulaan pengurusan ya. Eh. Uh, untuk uh, semasa tempoh pemulaan pengurusan uh, kuasa mengutip uh, untuk membuka uh, ekon ni ini terdapat di bawah seksyen 60 kurungan 1. Dan juga semasa tempoh perbaranan pengurusan subsidiari di bawah section 66 kurungan 1. Okey, um, seterusnya. Ha, ini kewajipan ya. Eh. Kewajipan membayar caj pengiraan ya. Eh. Uh, saya percaya eh. Dari mana-mana COB sekalipun ya. Eh, di MBSJ ke, di uh, Kuala Lumpur, di Shah Alam, Tereng Jaya ataupun... Um, PBT-PBT yang lain ya. sebab COB ni setiap COB di bawah siapa setiap PBT ada cob masing-masing kan. Jadi saya ingat isu-isu aduan yang tinggi adalah membabitkan caj penggeraan. ya. Jadi tempat, tempat apa kawasan ya perumahan serata ya, tidak dapat diuruskan dengan baik ya terdapat banyak kerosakan ya terdapat apa tu kelemahan dalam pengurusan untuk apa menyenggara harta bersama dan sebagainya akibat daripada culasnya uh, setiap pembeli atau pemilik petak ni untuk membayar charge pengiraan ya. ya. Tidak dinafikan ya, ada juga uh, tempat ataupun pasar puri yang mempunyai prestasi yang sangat baik ya. Satu peratus ataupun lebih satu peratus yang bayar ya. Uh, ada yang bayar advance pun. Kadang-kadang ya. dia mungkin uh, malas nak bayar setiap bulan, dia bayar setahun terus ataupun enam bulan terus eh. jadi prestasi kutipannya tu melebihi satu eh. seratus tidak nafikan ada um, kawasan uh, pasar puri yang um, apa yang ada uh, apa tu yang sangat baik eh. uh, tapi tak semua uh, sikit, hanya segelintir saja banyaknya aduan adalah berkaitan kegagalan pemilik peta uh, petak untuk membayar caj pengeraan eh, boleh boleh juga rujuk eh, kepada tribunal pusat serata eh, di KPKT saya ingat apa tu kes-kes yang di yang dibawa tuntutan ke tribunal saya ingat majoritinya pun um, mesti berkaitan kegagalan uh, pembeli atau pemilik petak untuk membayar caj pengiraan. ya akibat macam-macamlah uh, macam wah, punca dan sebagainya kan dan mungkin kurangnya kesedaran tentang kewajipan tu ya mungkin uh, ramai yang ambil mudah ya mungkin menganggap Aa, tempat tu kalau mereka tak bayar seorang pun masih boleh diuruskan ya. lift masih boleh berjalan, lampu masih boleh menyala kan. tu kalau seorang fikir macam tu kan kalau semua ni fikir macam tu jadi siapa pula yang akan bayar kan aa, jadi adalah tidak adil ya, kepada aa, pemilik pemilik peta ataupun beli yang berdisiplin membayar setiap bulan Ya, kita adil kepada mereka sepatutnya um, dengan harapan mereka membayar dengan dengan disiplin tu mendapat servis atau perkhidmatan yang berkualiti ya aa, tetapi sebaliknya berlaku akibat majoritinya ramainya yang tidak membayar ya jadi aa, macam mana tempat tersebut dapat diuruskan dengan baik ya. macam mana dah, kehidupan yang berkualiti dapat aa, dirasakan di kawasan sesuatu komuniti tersebut jika caj pengiraan ini tidak dibayar dengan baik ya. tidak dibayar dengan tepat pada masanya ya. aa, tiada Uh, tunggakan eh walaupun tunggakan ni memang ada kuasa ya eh, untuk mengutip tunggakan dan sebagainya tapi akan mengambil tempo yang lama eh untuk mendapatkan kembali tunggakan tersebut. Jadi semasa apa tu uh, tempo eh uh, jangka pendek tu uh, mana pihak-pihak uh, uh, pengurusan ni nak dapatkan dana eh uh, sementara nak dapat tunggakan yang dapat dikutip tu eh jadi mungkin satu tempo tu mungkin akan ada kesusahan ya eh. uh, Uh, jika terdapat pemilik uh, yang mementingkan tinggi yang tidak membayar dan sebagainya, ya kita faham dalam keadaan uh, ekonomi uh, yang semakin menekan dan sebagainya terdapat uh, mungkin kesukaran kan uh, di apa tu di uh, suatu apa, pemilik atau pembeli untuk membayar, ya, tapi ia adalah satu tanggungjawabnya sepatutnya sebelum um, semasa apa, membeli uh, suatu uh, rumah serata itu mesti tahu kan ia adalah satu kewajipan untuk membayar jadi tidak kira semasa ekonomi baik ke ekonomi tidak baik ataupun sebagainya tak ada penangguhan ataupun moratorium kalau sebelum ni kita tengok semasa covid tu ada kan moratorium daripada institusi kewangan daripada bank untuk membayar ansuran bulanan ke kereta, ansuran rumah, personal loan dan sebagainya. Tapi untuk uh, charge pengkriti tiada moratorium yang diberikan. Sebab apa? Servis tetap diberi ya. Wah, walaupun uh, berlaku COVID ke wabak dan sebagainya, uh, apa tu lift masih tetap perlu berjalan ya pada tempoh tersebut. Ya, lampu mesti dinyalakan di kawasan harta bersama ya? Jadi servis tu perkhidmatan tu tidak berhenti kan. Uh, jadi sepatutnya Ia adalah um, satu Ya, tanggungjawab ya, oleh setiap pembeli yang membeli petak, uh, sedar atas uh, kewajipan masing-masing untuk membayar caj uh, penyenggaraan tersebut. Ya. Jadi kalau tadi kita tengok uh, kuasa uh, daripada uh, pihak pemaju, CMB MC dan SMC untuk uh, untuk mengutip atau membuka akaun penyenggaraan ni, ni kita tengok pula mana punca kuasa kewajipan membayar charge, Ya. jadi ini kita sebagai ah uh, apa tu pemilik pembeli ini ni uh, ada ah um, uh, patutnya perlu tahu eh uh, dari apa tu dalam uh, section dalam akta pemilik serata ni ada telah dinyatakan uh, kewajipan ya eh. tadi kewajipan untuk mutip ni kewajipan untuk membayar ya eh. jadi kalau siapa uh, gagal untuk melaksanakan kewajipan masing-masing ada peruntukan penalti kesalahan atau tindakan yang boleh diambil ah uh, dia daripada setiap pihak-pihak yang yang terlibatlah dalam photo stakeholder eh di dalam pengurusan serata ini. Eh. Jadi kalau semasa tempoh maju dalam section 12, ternyatakan kepercayaan uh, pembeli ya, pembeli petak ni untuk membayar charge dan caruman ya. Uh, bukan sahaja pembeli, pemaju bagi unit-unit yang tidak terjual contohnya. Walaupun atas nama pemaju, maju juga hendaklah membayar uh, charge pengiraan tersebut ya bagi petak yang tidak terjual dan uh, jumlah charge tersebut juga ditentukan mengikut kadar unit share yang diupukkan ya. dan semasa tempoh JMB di bawah section 25 ya, sama aja uh, peruntukan tu ya. Uh, jika pemaju pun masih ya, mempunyai uh, petak yang menentu jual mereka juga perlu membayar charge dan caruman tersebut ya. dan semasa tempoh MC punca kuasa pemilik petak ya, untuk membayar charge di bawah section 52 ya dan untuk tempoh uh, sub MC section 68 ya. Uh, sama juga ya bayar charge caruman dan jumlah charge ditentukan mengikut kadar syayuni ya. Seterusnya dan tempoh ya tempoh membayar charge pengiraan ya. Jadi ada yang tanya kadang-kadang masih uh, masa bila kena bayar charge pengiraan ya. Uh, kadang ada yang kata um, billing mungkin uh, mungkin bukan dan apa tu uh, billing ni bukan kadang-kadang bukan setiap bulan ya mungkin 3 bulan sekali 4 bulan sekali dan sebagainya jadi di dalam uh, tempoh membayar caj caruman tu telah dinyatakan adalah dalam masa 14 hari dari penerimaan notis untuk bayar caj caruman ya jadi um, billing sekarang macam-macam kan sekarang tak semestinya ada physical billing kan ya. kadang-kadang orang kata oh tak dapat bil pun tak nak bayar uh, tak dapat bil baru boleh bayar tak boleh ya. Jadi uh, sebenarnya kita tahu ya, setiap bulan akan ada ya, uh, apa tu akan ada tempoh yang telah ditetapkan ya. Biasanya 14 hari itu uh, kalau tempoh um, apa tu contoh sekarang ni bulan Jun ya. Maksudnya kalau 14 hari tidak lewatlah daripada Um, 15 hari bulan-bulan yang berikutnya contoh ya. Jadi tengok kepada notis penerimaan notis masing-masing ya. Jadi setiap bulan tu uh, dia punya due date tu adalah 14 hari ya dalam tempoh 14 hari ya uh, mungkin ada juga ya um, apa tu uh, billing yang dihantar setiap ada yang setiap bulan ada yang setiap 3 bulan bagi menjebakkan kos dan sebagainya ya. jadi uh, bayar 3 bulan terus pun lagi uh, lagi bagus ya jadi uh, lagi 2 bulan tu kita dah tak perlu asingkan untuk ah uh, untuk bayar caj pengurusan jadi kita dah bayar setiap advance. Ya. Uh, bayar setiap bulan pun boleh tiada tiada masalah walaupun bil yang uh, dikeluarkan setiap dah uh, 3 bulan ya. jadi uh, itu bergantunglah kepada persetujuan ya. uh, bagaimana apa tu pengurusan dalaman uh, pihak badan pengurusan dan juga uh, apa tu dengan penduduk ataupun pemilik petak masing-masing ya uh, mereka mempunyai kaedah Uh, yang tersendiri lah untuk dari segi billing, dari segi pembayaran ya. Nah, sekarang cara bayar pun ya, mungkin dah kalau cara tradisional, konvensional dulu kena datang pejabat pengurusan, kena bayar tunai ya. sekarang dah tak perlu kan. Mungkin ada yang telah gunakan uh, sistem apa tu, apps ya, mobile apps ya, boleh terus bayar. Uh, dan mungkin sekarang ni pun macam-macam ya, ada QR code ya, uh, boleh terus bayar daripada telefon bimbit masing-masing ya. Ataupun uh, bank in ke uh, apa tu direct tra online transfer dan sebagainya. Jadi sepatutnya pihak, -pihak pengurusan uh, turut uh, tidak uh, tiap, uh, tidak harus ketinggalan lah dengan arus teknologi terkini ya. Jadi semakin apa tu uh, patutnya semakin memudahkanlah setiap uh, atau pemilik petak untuk bayar. ya. Uh, itu dari segi pemaju uh, section 12.5 untuk badan pengurusan bersama dan di bawah seksyen 25 kurungan 5 dan tempoh ni semasa tempoh maju tempoh permulaan seksyen 52 kurusan kurungan 4 dan semasa tempoh badan pengurusan adalah seksyen 60 kurungan 4 dan badan pengurusan subsidiary sub MC di bawah seksyen 68 kurungan 4 ya, jadi jelasnya ya tempoh adalah dalam masa 14 hari dari penerimaan notis ya, jika Uh, ada kegagalan untuk mematuhi apa tu notis tu mesti um, mestilah ada uh, charge ah ha? tu lewat bayar uh, eh, penalti yang akan dikenakan dan sebagainya jadi semuanya perlu diterangkanlah kepada pemilik-pemilik petak -pemilik beli dan sebagainya untuk tahu apakah kesan atau akibat tidak uh, mematuhi notis tersebut ya. Okay, apakah tindakan yang boleh diambil selepas tamat tempoh notis 14 hari ya? Sebagai contoh tadi Uh, jika apa due date untuk membayar 15 Julai ya. Jadi apakah tidak yang boleh diambil selepas 16 Julai contohnya jika uh, pembeli pemilik atau pembeli petak uh, masih gagal untuk membayar charge tersebut ya. Jadi menurut section 12 6 jika apa-apa jumlah yang masih tidak dibayar oleh pembeli berkenaan dengan petaknya apabila habis tempoh 14 hari nyatakan dalam Section 5 pembeli itu hendaklah membayar bunga pada kadar 10% ya jadi terdapat LPI atau late payment interest ni ya, yang uh, yang telah ditetapkan ya apa tu di dalam uh, mesyuarat agung untuk membayar uh, late payment ni uh, pada kadar uh, 10%. ya jadi lagi lewat dibayar uh, lagi banyak uh, bunga ni akan apa tu jumlah bunga ni akan meningkat. ya jadi ini untuk mengelakkan bunga tu lebih meningkat jadi untuk menggalakkan penduduk bayar dengan lebih cepat ya, supaya tunggakan tu tidak menjadi terlalu tinggi ya. dan aa, di bawah section 25 kurungan 6 jika apa-apa jumlah yang masih tidak dibayar oleh pembeli dengan petaknya apabila habis tempoh pulas hari nyatakan dalam section 5 uh, A, badan pengurusan bersama itu boleh mendapatkan aa, jumlah wang itu mengikut cara yang nyatakan dalam section, dalam section 34 Ya, dan B, pemilik pun petak itu hendaklah membayar bunga ya, pada kadar ditentukan oleh bandar pengusaha bersama itu di bawah perenggan 19.1D tetapi bunga itu tidak boleh melebihi uh, 10% setahun. Ya. Nah, itu semasa tempoh CMB uh, JMB. Ya. Um, dan Seksyen 52, kurungan 5 menyatakan jika apa-apa jumlah wang masih tidak dibayar, pemilik apabila habis tempoh uh, 14 hari yang nyatakan dalam subscription 4 pembeli itu adalah membayar bunga pada kadar 10% bagi setahun atas dasar harian eh. Ya. jadi akar 757 ni membenarkan pengenaan bunga ke atas pembayaran lewat uh, tidak lebih uh, lagi 10% uh, 10 lah, 10% setahun ya. Okay, ya. tu dah nyatakan secara jelas ya. Uh, session 12, session 25 dan session 52 ya, apakah Seterusnya apakah kegunaan eh caj penyelenggaraan? Ya, caj penyelenggaraan ya. ini dikutip apakah pembelanjaan-belanjaan yang digunakan dari caj penyelenggaraan dikutip tersebut ya. Jadi kegunaan caj penyelenggaraan ya selepas setiap maju di bawah section 10 ya maju dalam buku akaun penyelenggaraan dia digunakan oleh pemaju semata-mata bagi maksud membayar perbelanjaan am atau lazim yang sebenar atau yang dijangkakan yang perlu berkenaan perkara berikut. Ya, serupa juga cross masa tempo JMB, ya, section 23, kurungan 3. Ya, bagi maksud membayar perancangan am atau lazim atau sebenar. Ya, am atau lazim ni maksudnya perancangan yang yang rutin setiap bulan. Ya, untuk untuk membayar servis provider ya, dari segi kawalan keselamatan, ya, dari segi cleaning, pembersihan, dari segi bil utility benda yang lazim ya, benda yang perbelanjaan yang tidak lazim ya, untuk uh, perbelanjaan yang besar ya, untuk um, bukan yang lazim maksudnya ya, uh, itu hendaklah uh, seharusnya ia hendaklah mengikut uh, tata cara ya, tata cara garis panduan perolehan ya, pihak perusahaan bersata dikeluarkan oleh KPKT ya, ada proses, proses yang perlu diikuti lah. jadi kalau untuk perbelanjaan lazim ia boleh terus guna daripada duit charge pengiraan dikutip tersebut ya dan juga kalau pasal tempo pemajuan uh, MC ya maksudnya section 50 tu uh, juga dinyatakan untuk membayar pelajaran ama atau lazim yang sebenar ya terbual, uh, kalau semasa tempo sa MC sama juga ya a uh, ekor penyelenggaraan wang yang terkandung dalam section 52 dan boleh digunakan hanya bagi maksud dinyatakan dalam 53 tadi ya uh, semasa uh, sama juga semasa sa MC ikut juga peruntukan di bawah a uh, Uh, pengurusan MC ya. Ini adalah contoh ya. Uh, uh, apa tu Penyenggaraan yang uh, yang boleh di apa maaf, perbelanjaan yang boleh digunakan daripada akaun penyenggaraan ini yang di, di extract lah daripada akta 757 eh ya. menyenggara harta bersama. Ya. Lagi banyak harta bersama yang perlu disenggara ya, sudah tentu kos untuk menyenggara itu uh, lebih tinggi ya tengoklah facility uh, apa banyak-banyak facility yang dibekalkan eh. Seharusnya setiap pemilik atau pemilik petak ni tahu eh, semasa sign agreement SNP tu kerana nyatakan apakah facility, facility yang terdapat di dalam setiap bangunan serata tersebut ya. Eh. Uh, kalau apa tu kondominium mewah eh mungkin uh, ada uh, kolam renang eh uh, ada gymnasium eh. ada facility-facility uh, sukan dan sebagainya. Jadi ia tentu setiap satu tu perlu diselenggara dengan baik ya belum lagi dikiringkan lift ya terhadap uh, um, apa tu uh, kelengkapan di harta-harta bersama eh ya. jadi kalau kawasan harta bersama lebih besar tentu percayaan yang digunakan pun akan lebih tinggi ya. banyak mentol-mentol lampu contohnya ya, yang perlu dipasang yang perlu dibayar utility dan sebagainya kan jadi setelah itu untuk membayar pengurusan perkhidmatan ya Ternyatakan tadi, pembersihan, keselamatan dan kemudahan Membayar premium insurance ya, insurans yang lazim diambillah insurans kebakaran dan lain-lain Dan juga membayar kos belanja berhubung pembolehan Pakar runding, figuaman dan kos lain Ya, itu aa, bergantunglah kepada professional fee ya aa, Setiap aa, perkhidmatan yang diambil oleh setiap aa, badan perusahaan tersebut ya membayar perkhidmatan dan penyenggaraan pendawa elektrik, tangki air utama ya. selain itu membayar apa-apa fee yang dilakukan bagi auditan account ya. jadi perlu fee auditan account tu perlu dibayar kepada jurau audit yang bertahuliah ya. jadi um, kos itu pun hendaklah uh, diambil daripada account charge penyenggaraan tersebut ya. selain itu kerja pengecatan kecil pada premis satu bersama ini pengecatan kecil lah WNT kan yang tempat yang sikit-sikit kan kalau untuk apa tu charge keseluruhan bangunan contohnya ya yang keseluruhan fasad bangunan tu taklah guna daripada akaun sinking fund ya kalau mahu jelas. tapi untuk kerja-kerja kecil boleh digunakan daripada account penyelenggaraan Jadi walaupun setiap uh, perolehan kerja-kerja itu perlu mengikut uh, garis panduan pihak pengurusan uh, garis panduan perolehan pihak berpusat ya Okey, setelah itu mematuhi apa-apa notis atau perintah PBT berkenaan pemeriksaan berkala mengikut Akta Jalan Parit Bangunan 174 ataupun Akta 133. Eh. Jadi ini setiap uh, pihak pengurusan JBMC perlu faham eh, jika bangunan tersebut telah melebihi 10 tahun. Ini bangunan yang melebihi 5 tingkat. Eh. Uh, setiap 10 tahun, uh, mesti diadakan pemeriksaan berkala yang dijalankan oleh um, profesional eh, dalam bidang pemeriksaan bangunan ni, ni boleh rujuk kepada Jabatan Bangunan atau Kawalan Bangunan PBT masing-masing dan report tu hendaklah dihantar kepada PBT, ya eh, kepada Jabatan Bangunan ya. Yeah. Uh, pemeriksaan bangunan berkala ni, punca kuasanya adalah di bawah Akta 133, eh, Akta Jalan Parit dan Bangunan 174 eh. selepas 10 tahun kena buat dan setiap 10 tahun selepas itu kena buat pemeriksaan berkala ya eh, uh, untuk nak tengok uh, apa tu Uh, sejauh mana ya, tahap uh, keselamatan sesuatu bangunan tersebut ya. dan aspek-aspek yang lain ya, telah ditetapkan oleh uh, perunding tersebut. Ya. Selain itu untuk membayar sewa dan kadar, ya. nah, uh, kadar ni biasanya merujuk kepada cukai taksiran ya, yang dikenakan oleh uh, PBT membayar saraan atau fee bagi ejen pengurusan mana-mana eh, tempat yang melantik uh, syarikat uh, PM, eh, property manager yang ben, uh, untuk mengurus eh, uh, bangunan ataupun uh, peng, uh, harta bersama tersebut. Jadi daripada wang account charge ini akan digunakan untuk membayar um, bayaran profesional ejen uh, pengurusan. Eh. Setelah itu untuk membayar pembelajaran lain dia bersifat am atau lazim yang berhubungan dengan penyelenggaraan dan pengurusan bangunan dan juga membayar allowance dan perbelanjaan lain bagi anggota jawatankuasa pasal pengurusan mengikut apa-apa kadar yang diluluskan oleh pesuruh jaya. Ya betul ya setiap anggota JMBMC itu layak untuk mendapatkan allowance tapi tetap look kepada kelulusan diberikan oleh COB ya pesuruh jaya bangunan. Jadi jika dapat kelulusan jadi setiap JK itu ya Uh, Siapa tu layak untuk mendapat air laut Tapi sebelum tu perlu dibentangkan Di dalam mesyuarat agung eh, Supaya tidak timbul Apa-apa konflik atau pertikaian uh, Oleh uh, penduduk atau pemilik peta yang lainnya Okay Seterusnya uh, Apakah sekatan ya, Yang boleh dikenakan terhadap pemungkir ya. Pemungkir ni uh, Defaulter lah ya, Defaulter Kalau bahasa Inggeris ni defaulter Yang gagal membayar caj penyelaraan ya jadi, apakah sekatan-sekatan yang boleh digunakan ya? kadang kadang pihak pengurusan JMBMC ini kadang mengambil langkah yang tidak berpandukan akta, ya? mungkin jalan yang singkat, ya? jalan yang mudah dan sebagainya. Jadi betul tu uh, mungkin ada, ada beberapa tindakan yang tidak tidak mengikut akta ya? dan boleh dicabar. Ya? Jadi uh, risikonya hendaklah ditanggung oleh uh, pihak pengurusan tersebut. Ya? Jadi tindakan untuk uh, sekatan ini hendaklah mengikut apa yang telah ditetapkan di bawah akta 757 ini sahaja ya. Itu adalah nasihat uh, COB lah ya, kan, kepada pihak perusahaan supaya mereka tindakan yang diambil tu nanti tidak dipersoalkan ataupun tidak dicabar oleh mana-mana pihak ya. Jadi apakah sekatan yang boleh dikenakan? Jadi ini kalau tengok daripada handbook eh, handbook pengurusan serata 2.0 ini boleh download lah daripada uh, website uh, KPKT Jabatan Perumahan Negara eh. Jadi apakah tindakan ke atas pemungkir? eh? Yang pertama kad akses akan disekat ya, ini mana yang pohon yang ada uh, ada yang menggunakan jalan apa uh, laluan masuk menggunakan kad lah ya kad akses ni mungkin di bungkit ya uh, sekarang ni pun dah maju kan ada yang tak pakai kad dah pakai RFID sahaja ya uh, jadi itu terpulang lah kepada teknologi kepada pihak masing-masing ianya boleh disekat uh, untuk masuk ke kawasan harta bersama ya. tapi ia tidak boleh menyekat uh, pemilik atau pemilik petak itu untuk masuk ke hartanya ya, kepada petaknya ya, aa, jadi aa, disekat tetapi mesti ada cara aa, untuk setiap aa, pemilik petak tu untuk pergi aa, apa untuk masuk ke, ke ke, hartanya sendiri ya, kita mungkin boleh sekat dari segi uh, apa tu penggunaan kemudahan harta bersama ya, untuk menggunakan uh, leave ya aa, tapi dia tak boleh sekat terus untuk dia balik ke unitnya ya. jadi mesti ada alternatif dia untuk menggunakan tangga ataupun sebagainya lah ya ataupun uh, apa tu kalau ya apa tu uh, boom gate tu tadi palang tu tidak boleh uh, dibuka akibat kad tu disekat mungkin ada alternatif mungkin dia kena turun buat satu daftar buku eh tu dibenarkan dalam akta eh, untuk buku boleh satu buku daftar untuk pengungkir ni uh, register ya untuk masuk dan selepas tu kebenaran untuk mereka masuk adalah diberikan ya mungkin uh, benda tu akan menjadi susah lah inconvenience kepada mereka ya supaya Uh, dia tak nak rasa tidak selesa tu terlalu panjangan mungkin dia akan bayar ya bayar sebab mungkin supaya sekatan tu di, tidak dikenakan ya dibuka kembali sekatan tersebut ya uh, kadang ada macam-macam access ya ada uh, banyak macam ber peringkat access -nya. Ya mungkin, ya, mungkin ada akses untuk masuk ke kawasan parking dia aa, ataupun akses untuk aa, menaik, apa masuk ke lift ya. Aa, banyak lapisan. Aa, jadi ia boleh disekat tetapi tidak boleh menyekat terus aksesnya untuk pergi ke aa, letaknya sendiri ya. Okey, seterusnya melalui paparan nama di papan notis. Ya, ini pun biasa dibuat ya paparkan nama di notice board ya jadi apa benda yang boleh dipaparkan ya nama nombor unit dan juga jumlah tunggakan ya boleh dipapar dan uh, apa tu senarai tu boleh diupdate setiap bulan ya dan kalau dia dah bayar nama tu hendaklah dikeluarkanlah daripada uh, senarai tersebut ya selain itu boleh dihalang untuk guna harta bersama jadi account charge penggerak ini digunakan untuk menyenggara harta bersama ya jadi setiap aa, pihak pengurusan berhak ya, untuk menghalang defaulter defaulter ataupun mungkin pengkir ini untuk menggunakan harta bersama ya mungkin ada akses untuk pergi ke kolam renang akses untuk aa, menggunakan gymnasium bilik gymnasium dan sebagainya ya jadi aa, terpulang eh, kepada aa, pihak pengurusan masing-masing bagaimana cara untuk halangan kepada pemilik-pemilik peta tidak membayar caj penggaraan ini untuk menghalang mereka untuk menggunakan harta bersama. Eh. Jadi tidak adil nah, jika mereka tak bayar tapi tetap boleh menggunakan harta bersama. Tidak adil kepada pihak yang yang telah membayar uh, dengan uh, apa tu, dengan disiplin setiap bulannya. Selain itu, um, uh, kaedah yang dibenarkan adalah untuk menyita, eh, menyita harta alih. Ini akan saya terangkan tu di slide yang seterusnya dan juga dibawa ke TPPS, eh, Tribunal uh, Pengurusan Serata ataupun mahkamah atau melalui tindakan sivil di mahkamah. Eh. Jadi, kalau um, kita kata Ali, eh, bawa ke mahkamah, eh, mungkinlah mungkin jadi satu perkara yang besar. Eh. Jadi, jadi setiap pemilik dan pemilik atau pemilik petak, hendaklah apa tu mengelak daripada tindakan yang lebih besar ini diambil. Eh yang bila dah kena papa nama dia panotis ya dah kad access dah disekat dan ya, dihalang guna tu sama sepatutnya di peringkat itu mereka dah ada kesedaran untuk bayar ya. Nah, sebab kalau dah sampai peringkat sita ya mungkin akan akan malu ya ha, jika apa tu harta harta alih ni disita daripada unit tu dibawa keluar ya, mungkin akan mendatangkan malu kepada pemilik petak tu ya. ya juga kalau dibawa ke mahkamah ke TPPS ya jadi uh, mungkin uh, benda tu akan berpanjangan eh. Jadi uh, supaya nak mengelakkan tindakan katakan lebih besar ini eh, sebab di peringkat awal tu sepatutnya uh, mereka telah uh, sedar dan terus membayar eh. Okay Okey. Ini saya terangkan tadi ya eh, sekatan sekatan dia. Ya, eh, perenggan 63 ya, eh, boleh uh, pamerkan nama dia berpanyol tis eh. nama, petak dan jumlah tidak berbayar dan kemas kini setiap bulan ya. Eh. Uh, JMBMC boleh mengaktif peranti access ya card tag transponder dan charge tidak boleh tidak lebih RM50 boleh dikenakan untuk mengaktifkan semula ya jadi uh, lepas sekatan tu lepas tu uh, pemilik bayar ya jadi uh, pihak pengurusan boleh mengenakan charge tidak melebihi RM50 untuk aktifkan semula akses tersebut ya dan semasa tempoh pengaktifan peranti JMBMC boleh ah uh, apa tu meminta untuk mendatangi buku daftar keluar masuk eh. Jadi untuk uh, tu akan timbul eh, ketidakkesedaran lah. selagi mereka tak membayar tu eh, setiap kali nak masuk kena daftar Ini dia register eh, tak boleh masuk terus kan. Jadi uh, setelah selain itu, dia mesti boleh menahan, menggantung pemungkir menggunakan harta bersama kita rasa terangkan tadi dan jika apa-apa jumlah tidak bayar pada tempoh 14 hari dalam sepanjang 61A tadi uh, milik adalah bayar bunga eh, atas dasar harian letakkan dalam AGM ok sekatan seterusnya oh sekejap eh sekejap selain ada masalah sikit ok pembayaran ansuran adalah dibenarkan ya mengikut sub peringkat 6 kurungan 6 jadual ketiga akta 757 badan pengurusan boleh memasuki apa-apa skim bayaran ansuran secara bertulis dengan pemungkir untuk membolehkan pemungkir melangsaikan jumlah tertunggak menurut bilangan ansuran itu atau atas terma dan syarat tertentu dan sesuai ya jadi bayaran ansuran dibenarkan ya tapi tiada pengecualian tak ada hapus kira yang boleh ya. jadi walaupun jumlah tunggakan itu banyak boleh masuk peranan ansuran ya melalui perjanjian yang bertulislah Ya, jadi kalau gagal juga uh, bayar mengikut perjanjian tersebut apa tindakan yang boleh diambilnya Jadi seharusnya pembeli atau pemilik petak yang di folder ni selalu sedar selalu mesti bertanggungjawab uh, atas perjanjian yang dikenakan itu jadi ni lah maksudnya bila dah berlaku tunggakan ya uh, uh, diharapkan apa tu pihak perusahaannya mana yang dah memasuki perjanjian ni hendaklah memastikan ya setiap Uh, pembeli tanah unit petak pembeli peta, peta ni patuh uh, atas perjanjian tersebut ya uh, jadi jika perjanjian sudah masuk ya uh, tapi pembayaran dia pula tidak mengikut perjanjian yang telah ditandatangani ya jadi ah uh, tindakan selanjutnya ambil ya, jangan biarkan saja supaya tunggakan itu tidak menjadi lebih tinggi di masa akan datang ya seterusnya section 21 uh, seterusnya ah uh, jmbmc tidak mempunyai kuasa untuk melaksanakan tindakan berikutnya dan ini ada juga pertanyaan-pertanyaan ya. hari ini pun saya ada terima lagi pertanyaan daripada JMBMC ya ada pemungkir ni boleh tak untuk dipotong bekalan utiliti bekalan elektrik ada yang minta juga pandangan untuk memotong apa tu mencabut meter elektrik ya supaya uh, pemilik petak ni sedar untuk membayar ya jadi harus diingat ya jadi, uh, setiap apa tu pembekal utiliti elektrik dan air ni ada pembekal ni, ada akta masing-masing yang menjaga ni ya. elektrik ni ada akta di bawah TNB tu ya, bekalan elektrik, Ah, ha. cukup sempur juga air ya di bawah SPAN contohnya sebenarnya Pesuruhan Jaya Perkhidmatan Air Negara eh. Ya. jadi pihak kita, JMBMC ni ti, tiada kuasa, tiada punca kuasa di bawah akta tersebut kan untuk memotong, hanya pembekal-pembekal utiliti ni sahaja yang boleh ya. jadi uh, seharusnya tindakan apa jalan mudah tu tak uh, tak seharusnya diambil lah terhadap tindakan-tindakan yang telah yang tidak ditetapkan di bawah 757 ya selain itu ada juga yang nak menghalang pemilik untuk memasuki unitnya ya dah lah sekat nak masuk tu dia langsung tak bagi masuk terus ya sepatutnya bila kita sekat mesti ada alternatif ya ada alternatif untuk dia masuk ke unit dia ya sebab unit tu masih unit dia lagi ya caj pengiraan yang dibayar tu adalah ke atas uh, ah bangunan juga harta bersama ya bukan pelanjangan untuk unit pribadi dia ya aa, jadi mesti hak dia untuk pergi ke unit persendirian dia tu mesti tidak dihalang ya mungkin boleh susahkan tapi tak boleh halang terus ya dan ada juga eh, JMBMC yang menyerahkan apa tu namu kepada sitos sekretariat tujuh standard hitam ya yang ini pun aa, tidak ada ketentuan dalam dalam 757 yang membenarkan tindakan ini boleh diambil ya tidak nyatakan dengan jelas ya tiada apa tu Uh, peruntukan yang apa mengatakan ah uh, burisan kita dan sebagainya lah ya jadi supaya pihak JPMC ni tidak uh, di apa dicabar ataupun dipersoalkan ya jadi uh, elakkanlah mengambil tindakan-tindakan yang nyatakan uh, seperti di atas ya jadi dalam uh, akta yang disebut tadi sekatan ya sekatan uh, untuk excess ya uh, seterusnya bawa apa sitaan harta alih uh, seterusnya tidak juga bawa ke apa? tribunal ataupun bawa ke mahkamah ya, tuntutan sivil ya, jadi yang selain tu tak nyatakan ya maksud bila tak nyatakan tu aa, kami pandangan dia tidak dibolehkanlah untuk diambil ya nah jadi supaya untuk mengelakkan aa, risiko ya dinasihatkan supaya tidak ambillah tindakan tindakan yang tidak dibenarkan tersebut ya okey apakah tindakan aa, perundangan yang boleh diambil ya ini uh, ni dari segi apa tu tata cara mendapatkan jumlah ya uh, notis uh, tunggakan ya kalau semasa tempoh Uh, pem JMB atau pemaju pem melalui borang 11 ya peraturan perumusan serata semasa tempoh MC dan CMC melalui borang 20 ya ini noti notis notis uh, untuk uh, apa notis uh, menuntut tunggakan charge pengiraan ya Penyampaian notis tidak kurang daripada 14 hari melalui serantangan, tangan, pos daftar atau menampal notis yang terlibat. Ini eh, tiga cara penyampaian notis bawah seksian 144 dan juga mengambil tindakan undang-undang di mahkamah atau tribunal serata atau melalui peranan harta alih. Eh, ini tata cara yang telah ditetapkan. Selanjutnya, yeah. nah, sama juga yang eh, tadi, ini uh, dia mengikut uh, tempoh perusahaan masing-masing. Okay. di bawah peraturan 20 dan peraturan 30, peraturan peraturan sata, ya, apa-apa notif bertulis yang menuntut bayaran apa-apa jumlah dikena bayar oleh pembeli atau punya petak yang dikendaki sampaikan dalam borang 11, ya, borang 20, ya, borang 11 masa tempoh GMB, borang 20 masa tempoh MC. Ya. Oh, Okey, seterusnya um, ini uh, seksyen 34, ya cara-cara penyampaian notis tersebut ya. Jadi Session 3.43 menyatakan jika pemilik petak tidak mematuhi notis tersebut ya, boleh denda tidak melebihi RM5,000 ya, dan juga penjara atau penjara selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau kedua sekali. Ya, dan dalam kesalahan berterusan didenda selanjutnya tidak melebihi RM50 bagi tidak hari kesalahan itu berterusan ya. jika masih gagal mematuhi notis ya, borang 11 dan borang 20 tersebut ini contoh tunggakan apa notis tentang tunggakan orang sebelas. Eh. Dan seksyen 78 bagi tempoh pernah pengurusan dan juga pernah pengurusan subsidiary. Ini menggunakan borang 20. Sama juga jika tak patuh notis ada denda tidak melebihi RM5 atau penjara. Uh, tidak lebih 3 tahun atau kudutnya sekali. Ini adalah contoh borang 20. Eh. Ini semua borang-borang uh, borang-borang sekretori ya, dalam akta 757 kan. Eh. dan tindakan penguasaan merujuk kepada 34-2 dan 78-2 atau 57. Apakah tindakan penguasaan yang boleh diambil? Ya, pemfailan saman di mahkamah ini melalui uh, pengurusan kes sivil. Ya. Perfilan di mahkamah sivil punya bidang kuasa dan pemfailan adalah melalui peguam cara. Ya. Jadi JMBMC dalam melantik peguam, ya, melantik lawyer Jadi, ini dah tentu ada uh, kos lah yang telah yang akan terlibat. Ya. Tapi kos untuk mendapatkan khidmat uh, profesional guaman ini dibenarkan di dalam akta ya, untuk digunakan dari akaun penyelenggaraan jadi mungkin proses ini mungkin rumit dan punya kos yang tinggi ya. jadi uh, ada alternatif lain ya, yang tidak memerlukan kos yang uh, tinggi uh, untuk mendapatkan uh, apa tu uh, tunggakan tersebut ya. iaitu melalui uh, tuntutan di TPPS eh. Ya. yang ini uh, mungkin kos itu lebih rendah ya, ikut Uh, mungkin kediaman hanya bayar satu ringgit saja untuk memfailkan satu tuntutan ya. Kalau gunakan khidmat lawyer, civil tadi mungkin kosnya lebih tinggi. Tapi kalau mempunyai perlukan kewangan yang baik ya, uh, boleh ya dibenarkan ya. Dan uh, bidang kuasa tribunal ini ada dalam perkara tiga, jadual keempat, ya, satu tuntutan bagi mendapatkan caj atau caruman kepada ekon kumpulan mahu atau apa-apa jumlah disedahkan oleh perutukan akta ini sebagai hutang. Ya. Uh, dan kaedahnya, mungkin seksyen 108, ya, dan sub peraturan 6.1 peraturan perusahaan serata tribunal ni tetap tuntutan difailkan di tribunal adalah dimenuhi dalam borang satu ya jadi borang satu adalah uh, diisi dalam borang apa difailkan oleh borang satu dan difailkan oleh tribunal ya ni boleh rujuklah kepada tribunal perusahaan serata mengenai prosedur uh, untuk membuat tuntutan di tribunal tersebut ini dari seksyen 35 78 ya untuk penahanan harta alih sitaan tadi telah saya sebutkan ya, JBMC adalah mengemukakan permohonan uh, bersumpah ya, uh, mesti uh, ya, di tengah diharapkan bersumpah lah, ya, dan dihantar kepada COB ya, COB akan menyediakan warrant ya. COB ni ada kuasa untuk mengeluarkan warrant penahanan harta alih ya, melalui borang A ya, di bawah seksyen 35.1 dan biasanya selepas um, menerima waran tersebut ya pihak COB ya ini, uh, di kawasan masing-masing tu akan mengadakan mesyuarat perancangan operasi ya, sebab untuk pelaksanaan waran ni telah dijalankan oleh JMB MC P bersama pegawai COB ya uh, dan pegawai polis berpangkat tidak rendah daripada inspektor ya. jadi sebelum pelaksanaan waran tu dah tentu mesyuarat perancangan tu akan dibuat ya. uh, bagaimana kaedah SOP cara untuk melaksanakan operasi tersebut ya jadi dan selepas uh, tindakan uh, sitaan tu hendaklah uh, membuat satu inventori bagi harta yang ditahan dan disampaikan kepada pemilik melalui borang B ya. Okay, ini adalah contoh borang 21 ya. Ini adalah catatan Ali uh, semasa apa tu untuk uh, notice uh, mendapatkan tuntutan uh, sama ada mufakat saman. Ya tu dan juga pernah nak talih atau sita eh. Jadi kalau memilih uh, harta dia apa pernah nak atau sita ni selepas uh, apa tu menahan ya uh, harta-harta tadi tu eh, jika gagal eh, dalam tempoh 14 hari tu masih um, Bayaran charge itu tidak dilunaskan Jadi uh, JBMC boleh buat delongan ya. Eh. Delongan harta tadi tersebut untuk mendapatkan kembali jumlah tunggakan ya jumlah tunggakan charge uh, pengiraan tersebut ya, uh, untuk melangsaikan melunaskan ya. jadi harta-harta alih yang disita tu nak dilelok jika masih dalam tempoh 14 hari sebab perhanan tu masih gagal uh, untuk menjelaskan uh, bayaran penyegeraan ya. ok ni satu lagi um, apa tu tindakan penguasa atau perundangan yang boleh diambil ya. jadi selepas uh, pihak JMBMC membawa tuntutan uh, di tribunal ya, jadi, Presiden Tribunal akan mengeluarkan award ya, award untuk Uh, pemilik uh, tu, defaulter tadi pemungkir, pemungkir tadi untuk menjelaskan bayaran caj penggeraan ya. jika uh, terdapat uh, pelanggaran award tersebut ataupun uh, kegagalan uh, apa tu uh, pihak penentang eh, tadi untuk um, mematuhi award ya, akan berlaku satu keadaan dipanggil panggil ingka award ya. jadi uh, kegagalan untuk mati award ni ataupun ingka award ni adalah satu kesalahan jenayah Ya, di bawah section 123 eh akta 757 eh mana-mana orang tidak mematuhi satu award yang dibuat oleh tribunal melakukan satu kesalahan dan boleh apa disabitkan didenda tidak melebihi 250000 ringgit atau dipenjarakan selama tidak tempoh melebihi 3 tahun atau kedua-duanya dan dalam satu kesalahan berterusan didenda selanjutnya tidak melebihi RM5,000 bagi tiap-tiap hari atau sebahagian kesalahan itu berterusan selepas disabitkan ya, jadi aa, jika tak mematuhi award ada ingkat award ingkat award ni adalah kesalahan jenayah. Ya, jadi COB ada kuasa untuk menjalankan penyiasatan di atas kesalahan-kesalahan yang -kesalahan bawa akta. Termasuklah yang kawan ni tadi. Ya. Contoh COB di MBSD telah ya, apa tu telah berjaya membawa kes-kes ingka award ni ke mahkamah ya dan sehingga kini terdapat lebih kurang 7 uh, tujuh uh, tujuh kes ya tujuh kes yang telah disabitkan kesalahan dan dikenakan denda ya uh, jadi ini uh, satu kesalahan jenayah sangat serius ya jika telah bawa ke sampai ke peringkat tingkat award ya. jadi um, ini bergantunglah ya kepada kemampuan uh, COB ataupun kawasan masing-masing ya. Uh, jadi di Sumang Jaya telah kali ini pun telah dimulakan ya. Jadi uh, selepas pelaksanaan apa pendawaan di mahkamah ini terdapat uh, kesedaran yang tinggi ya, uh, di kalangan pemilik atau pembeli petak ni uh, untuk melunaskan ya, pembayaran charge pengiraan pada setiap bulan mengikut tempo yang telah ditetapkan eh. jadi bila pembayaran caj ini dibayar dengan baik eh, jadi uh, kami percaya eh, uh, Kehidupan serata itu akan berada di tahap yang berkualiti tinggi ya eh. uh, bila ada dana yang mencukupi ya eh, pemilik petak membayar setiap bulan ya eh, mengikut tempo ditetapkan ya eh, uh, untuk dan dana, -dana itu boleh uh, digunakan untuk selenggara Atau bersama ya eh, untuk menambah elok ra baik improvement ya eh. uh, jadi Uh, sudah tentu eh, uh, kehidupan dan kualiti dapat uh, dicapai di satu ke, setiap kawasan kemajuan uh, tersebut ya. Jadi uh, itu sahaja uh, uh, sesi uh, perkongsian saya pada petang ini saya serahkan kembali kepada uh, Cik Alright, uh, terima kasih sebenarnya untuk perkongsian sebentar tadi Kini kita akan beralih kepada sesi soal jawab Di saya sebenarnya akan jawab sebarang soalan anda tentang topik pada hari ini. So untuk soalan yang pertama kita ada soalan daripada Shikin Syahrul. Uh, bolehkah charge penyenggeraan dirunding? Oh, uh, runding tanpa mesyuarat agung tak boleh. Eh. Ya. Jadi charge penggerak ni ditentukan di dalam mesyuarat agung. ya Di luar mesyuarat agung tak boleh dirunding. Tetapi kalau tadi saya sebutkan jika ada apa tu tunggakan tu apa tu nak dimasuk secara ansuran itu boleh perjanjian antara pihak pengurusan dan pemilik peta ya. tapi untuk perundingan biasa ya, eh, nak minta kurang diskaun itu tak boleh tak ada dibenarkan dalam akta ya. Eh. Hmm, Alright, baik sorry, terima kasih uh, seterusnya kita akan kita ada soalan daripada uh, Miss Mizadi Bolehkah GMB mengenakan faedah untuk pembayaran lewat charge peringkatan? Yeah, ya boleh, uh, dibenarkan ya eh, untuk kadar tidak melebihi 10% uh, dan perlu mendapat kelulusan dalam mesyuarat agung eh. uh, jadi boleh kenakan payment interest uh, jadi ni untuk uh, mengelakkan apa tu tunggakan tu jadi lebih tinggi uh, jadi interest uh, dikenakan tidak lebih 10% eh, dengan harapan uh, pemilik atau pemilik petak ni membayar uh, hutang tersebut dalam tempoh yang segera eh. uh, jadi kalau lambat bayar, lagi lambat, lagi tinggi dan interest yang akan dikenakan Alright, terima kasih ya. uh, seterusnya kita ada soalan daripada Cik Nazliana Nazrudin bagaimanakah charge penyelenggaraan condominium di situ oh itu saya juga telah terangkan tadi ini uh, charge penyelenggaraan ditentukan melalui uh, unit share ya unit share jadi semakin tinggi uh, share unit atau unit share setiap petak tu semakin tinggilah charge pengiraan ya. Biasanya di peringkat kemaju tu dia akan buat budgeting. Ya budgeting berapa kos uh, operasi ya, kos penyelenggaraan untuk bangunan tersebut, berapa total kos dan akan dibahagi berapa share unit yang terdapat di kondominium tersebut Ya. Uh, dan dia dapat bila dapat uh, satu uh, kadar untuk setiap share unit tu akan didarabkan semula kepada berapa share unit yang dimiliki oleh setiap petak tadi. Ya, jadi kalau uh, semakin tinggi share unit, ya, uh, semakin tinggilah lah uh, charge penganggaran itu akan dikenakan. Ya, jadi basis dia daripada share unit. Alright, baik. Terima right. kasih Suri. Uh, saya rasa itu je soalan yang kita dapat pada hari ini. kini uh, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan bual bicara ini. Uh, selagi saya uh, sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih sebenarnya untuk uh, pengurusian sebentar tadi dan juga uh, pada para peserta untuk bersama kami pada petang ini. Uh, kami berharap untuk bersama anda semua uh, pada episod yang akan datang. Terima kasih. Okay, terima kasih Encik Naufar, terima kasih SL Akademi. Selamat Hari Raya Adi Adaha. <laughs> well, yeah.